Okay. Assalamualaikum guys. Hari ni 3 Disember. Hari ni saya tak pergi ke kebun lah. Basically saya buat kerja-kerja dekat rumah eh. Maknanya apa yang berlaku? Lately hujan. Okay. So ada one day tu about 1 week ago, hujan tersangatlah lebat and then kilat pun agaknya saya boleh dengar dentum lah eh, sambar rumah. And then immediately after that memang trip sekejap rumah. Okay, so bila kita check, kita dapati basically satu TV saya dah rosak. Bila kita check TV tu dah rosak, Alhamdulillah barang-barang lain tak ada. So tujuan saya buat video ni nak share dengan kalian lah. Mana tahu ada yang kena masalah macam saya. Okay, so kita ni pertama, ni alat search protective device. Okay, boleh nampak guys eh. Okay, ini contoh ni daripada brand EPS eh, 3-phase. Okay, dia 4 pole lah eh, 3 live 1 neutral ni. So apa, bila kita dah terkena tu, kita check kita punya DB box eh, distribution board box. Okay, DB box kita. So kita dapati satu, jom guys kita tengok eh. Yang ni, okay, kalau kita tengok sini, satu pole ni, nampak ni? Ni dia dah tak hijau, dia ada merah. So maknanya, yang SPD ni, Surge Protective Device ni, dia dah rosak. Okay? So kita kena replace yang ni lah. Alright. So, saya nak tunjuk ni guys. So before kita mulakan kerja, saya nak bagi tahu kalian, saya ni bukan pakar electrician. Benda semua, saya just orang yang gemar buat DIY eh. And then in the process, saya tunjuk video ni, saya harap sesiapa yang kena masalah macam saya dapat jimat duit sikit lah. Pada sesiapa yang tak ada Surge Protective Device ni, saya nasihat pasang, tak kisah apa-apa brand, get somebody yang bertauliah untuk buat. Okay, tapi untuk sesiapa yang dah ada, saya akan tunjukkan cara jimat nak buat. Sebab bila kita nak upah orang untuk buat benda yang kecil macam ni pun nak pasang this whole thing, saya punya quotation saya dapat $250 ke atas tau. So pada saya tak tak ekonomi untuk diri saya, dan saya percaya ramai orang juga yang akan berasa macam tu. Saya akan tunjuk kenapa benda ni kita boleh buat sendiri. Okay, that goes out of the way. Brand yang saya pakai ni EPS. Kalau kita tengok board kita tadi, semua brand EPS eh, daripada DB board sampai ke MCB, semua brand EPS. Search SPD ni, dia kalau dia rosak, macam tadi satu rosak, okay, dia sebenarnya tak payah nak tukar the whole thing. Saya beli the whole thing sebab brand EPS ni tak ada jual loose. Okay, benda ni kalau tengok sebenarnya dia boleh buka setiap satu ni cartridge. Tengok ni guys, closer eh. Ni setiap satu ni cartridge, kita boleh buka. Yang ni nampak eh, okay, cartridge. Tarik je, dia ketat sikit. Okay, nampak? Satu. Okay, dua. Abah. Okay, tiga. Empat. Okay, so basically apa yang saya nak buat, saya akan replace lah. Saya akan replace. Okay, saya akan slot in. Saya akan cabut yang lama yang rosak. Alang-alang tu saya cabut empat-empat, saya slot in. Dengan cara ni tak payahlah kita tukar yang ni, sebab biasanya yang ni tak rosak eh, dia punya mounting ni tak rosak. Yang ni, benda ni yang sebenarnya yang protect device kita kat rumah. Okay, so sebelum saya nak mula, kita, saya akan gantikan dekat DB board ni. Okay, kita matikan semua lampu guys eh. Matikan semua lampu, cabut semua plug. Incomer kalau ada, siapa-siapa yang ada incoming switch masuk kepada DB board, offkan. Kalau yang tak ada, saya tunjuk cara saya buat lah eh. Ok, jom kita mula kita offkan semua. Ok, mari guys. Sebelum saya mula, ni semua brand EPS ni, sampai ke DB board ni, semua brand EPS. Ok, kita buka dulu cover eh. Buka dulu cover. Bismillahirrahmanirrahim. Okay.
Okey, saya dah buka. Saya akan tanggalkan cover ni. Before saya tanggalkan, saya akan matikan MCB dulu. Saya tukar brand yang sama sebab, okey, before kita mula, saya tukar brand yang sama sebab kalau saya beli brand lain, saya tak tahu dia punya size. Okey, takut ada size yang besar ke, dia tak standard sama size tu, saya tak tahu. So saya maintain cari brand yang sama so that saya tak perlu nak tebuk cover board ni. Kalau tak nak kena keluar kos lagi. Nak kena potong ni lagi semua kos ni. So kalau boleh, sesiapa yang dah ada install SPD ni, pakai brand yang sama. Dan kalau sesiapa yang belum, cari brand yang jual loose. Ada. Yang macam saya tunjuk tadi, the whole set untuk 3 phase tu, harga 200 lebih tau. 250, 260. Satu ni saja kalau brand yang ada jual loose, satu ni saja RM20. Kalau buat sendiri, RM20 je guys. Okay, kita buka dulu. Okay. So, saya dah offkan semua switch. Yang mula-mula kita buat, kita offkan MCB. Offkan semua benda ni lah. Sekejap. Saya ambil tas lah. Okay. And then yang ni isolate . Dia ada bagi tahu on, masuk, off, tarik . Isolate yang ni dulu. Isolate je guys. Okay. Macam tu. Okay, ni main switch. Ni yang paling penting untuk kita ni. Saya tanggalkan ni dulu. Ini rupa dalam board kita isolate. Okay, dah isolate. So basically ni untuk kita yang buat DIY ni. Saya bukan bertahliah, saya tunjuk sebab saya suka buat DIY. Yang penting kita jangan pegang bus bar sebab saya tak yakin, sebab saya tak matikan dekat luar TMB main supply masuk dalam ni. So saya takkan sentuh langsung bus bar. Nampak kan yang ni bus bar ni . Kemungkinan ada api . So jangan sentuh. Kita nak fokus ganti yang ni sahaja . Tak ada modification apa-apa. Okay guys, saya pakai glove. Kita buka satu-satu sampai kita boleh replace yang dah tak elok. Okay, dia tarik je. Saya dah demo tadi. Yang untuk yang tak ada kat sini, yang ni saya tarik. Satu. Okay. Dia kena sentap sikit guys. Dua. Okay. Tiga. Nampak guys? Boleh buka. Nampak saya tarik macam tu je. Okay, ni yang lama ni. Now kita ganti yang baru ni. Kita ganti yang baru ni. Okay, masuk je. Slot in je. Okay. Satu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dua. Okay. Tiga. Okay, whatever yang kita buat, jangan sentuh bus bar guys. Kita tak professional. Kita buat. Okay. Kita buat berhati-hatilah. Okay, now. Dah masuk dah. Okay, kalau kita tengok pun sama rating dia. Sama je. Sama nampak. Up to 2 kilovolt, 2 kilovolt, 20 kiloam. Okay, sama je. Okay, now. Okay, dah masuk dah ni. Okay. Now kita boleh normalize balik lah. Okay. Okay, tak apa. Yes.
Dah boleh dah guys, selesai dah. Jom kita wrap up. Okay, alhamdulillah dah boleh, jom. Okay, nampak eh, maknanya teramatlah mudah eh. SPD kalau ada yang rosak, yang blow macam ni eh, dia warna merah eh. Dia warna merah. Nampak? Yang elok, yang masih elok, dia akan full green. Yang dah tak elok ni, ni yang kita dah tukar ni eh. So benda ni saya wrap up balik lah guys eh. Kalau tak ada benda ni dipasang pada DB board, saya advise pasang eh. Sebab apa cost yang saya kena TV 42 inci dengan ada benda ni pun, ni dah bertahun dah ni. Ni first time saya tukar, dah 13 tahun duduk kat sini dekat Putrajaya. Cost yang saya kena TV 42 inci ke atas dalam 1000. Okay, Android box 100. Beli set ni yang baru 250. Itu total. Okay, kalaulah tak ada peralatan yang rosak, maknanya kita hanya tukar itu, kos dia RM20. Upah orang untuk pasang benda ni sahaja RM250 ke atas. RM250 ke atas guys eh, padahal kita boleh pasang cartridge ni je. Okay, so carilah brand yang jual loose. Yang ni, yang brand EPS ni saya dah cari, tak ada kedai yang jual loose lah cartridge ni. Okay, so semoga membantu guys eh. Semoga dapat jimatkan duit ke, membantu kalian dapat ilmu ni. Ini amat mudah dilakukan, semua orang saya percaya boleh buat. Okay guys, itu sahaja guys. Okay, assalamualaikum.